podcast too. Hai korang, good morning. Kau tengok ni, mula-mula tadi nak ambil video dorang ni buli orang lain. Bulan puasa ni mana boleh nak buli-buli? Kau tengok? Kak, mana-mana colour pink? Kak, mana-mana colour pink? Tengok ni. Yelah, kau. Tambah lagi seorang. Joget. Sayang. Joget. Pandai. Ada siapa ni? Lepas tu Kak Ria ajaklah diorang pergi sini. Kau tengok. Pantang lah. Pantang dia ajak. Ada yang belenggang. Ada yang macam tu. Ada yang serupa katak. Ada yang serupa tenuk. Janji kau bahagianya. Tengok. Pandai korang ni. Bahagialah di sana. Asal Kak Ria suruh je, kalau tak dengar memang aku seko-seko. Belum puasa. Sorry. Mana boleh kasar-kasar kan? Apalah Kak Zee ni ancawi. Dia punya tarian tu serupa macam ni. Di mana dia? Adik-adik Kak Zee. Adik-adik Kak Zee ada di depan mata. Chan Malichan, oi-oi. Chan Malichan, oi-oi. Chan Malichan, ketipa hahang payung. Nising yang lain. Kau tengok. Botak-botak semuanya. Yang bawa payung tu paling mahal. Ray. Motor Sami. Apa nama dia? Salah nama dia. Sibuk je nak bawa payung. Kau tengok. Suka benar melayang Kak Zee. Yang seorang tu Spendegel. Keropok ayam.